Ibu sering guna ayat syurga bawah tapak kaki ibu untuk lindung diri dari anak. Jadi agak suka. Bila mak buat salah, anak tak berani nak tegur. Pada mak pakai modal, syurga anak bawah tapak kaki ibu. Faham baik benda maknanya. Maksudnya anak kena taat kepada ibu dan bapak. Dulu ibu, kemudian bapak. Bukan makna ibu buat salah tidak boleh ditegur. Boleh tegur. Raja buat salah, rakyat tegur. Imam buat salah, makmum boleh tegur. Imam salah naik 5 rakaat mayang subuh. Makmum subhanallah, subhanallah. Tegur tak tu? Tegur. Ada. Ha. Jadi kalau imam boleh ditegur, maka begitu jugalah ibu boleh ditegur, ayah boleh ditegur, datuk boleh ditegur. Cuma cara menegur dia lain-lain. Dia panggil adab-adab dia. Kita tegur kawan kita, bahasa lain. Tegur raja, bahasa lain. Tegur menteri, bahasa lain. Tegur ibu bapa, bahasanya lain. Kita tegur dengan baik, lemah lembut. Dia berasa hati juga, menangis-nangis mak kita. Kita tidak salah. Yang salah kita tegur kasar, mengaibkan dia depan orang ramai, menampakkan dia tu bodoh. Ha, tak boleh. Salah kita. Tapi dah belakang orang, kita dengan mak kita, kita kata tak boleh mak pakai kain gitu, main koyok-koyok, nampak beti haram mak. Nah, ha, tak salah dah kata gitu. Neh, ha, ni anak-anak nak tegur, dia kata mu nak tegur aku, aku beranak ke mu. Aduh. Nah, patut anak tanya dah mak, anak bulu betung ke dah beranak ke mak. Nah, ini masalah. Dia nak main orang tua, orang tua. Bapa orang tua, berlambak ibu bapa. Dia azab di dalam neraka. Dia akhirat nanti. Kerana salah kepada anak-anak. Terak. Tak ada kira siapa-siapa. Dia adab anak ngemok ni dalam dunia. Mati, label sama belaka. Metering dia. Faham? Ha, tak ada pelah, tak ada leh. Leh? Ha. Jadi, tegur. Tetap kena tegur. Tegur dengan adab dengan ibu bapa. Neh, kita tegur baik, lemah lembut, berasa hati juga, itu salah dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala.